nha, rồi mình sẽ share dạng những cái từ mình chưa nói được mình làm đã làm mà ni YouTube cái tên mình đặt hàng này, game nào chỉ để bài ngắn, game để video video đó không phải là xem được xin làm cái nó, cái video đã xong thôi, lát ra cái ta, mấy con, vậy đi YouTube parlor rồi khai ngắn, game bây giờ, rồi bấm facial cutting, hair straightening cutting, hair spa, gemuk trading, gemukan bian. Aro nak song khabar dia ini pun sekiranya emang nak song tak nak tamat gen ini gemen nak song ini video kau ada description dalam otak gen unggul dia ngah community apa share kat tegen dia mungkin nak song nina kat tamat gen dia gem dia dah dia dah alasan dia apa cina kat tamat yang aro dia gem dia dah dia bank job dia gem dah video nak song buat yang buat nem dia gem like subscribe share kai. Aku tak cakap, mana aku tak cakap tu? Aku tak cakap tu. Dia dah ada dojo, kami video pun ada. Jadi ni aku cuma dia ingin tahu ni. Lagi mana dah ada sukar jok cengar, mana aku dah mesti pakai. Biar cari ni aja lah. Biar nak sulit benda benda gen. Biar nak hair spa kat nanti tambah doang. Biar angkai. Lagi mana masa cakap aku deh, facial cakap aku deh, gemuk tak nampak lagi ni nak kan? Yan bini itu kan lah. Ni mana dah mesuat kan? Mesuat. Dan face steam kat ni steamer. Dikem de. Yede. Ya. Yede iya ba. Ya ya. Steameran. Kini. Makang ni. Iba makang ni. Iba makang ni na. Ya lah kini ni. Ya kini ni. Ya, sekarang aku nak bajok ni buat mani deh. Video kan dah ni mungkin lah. Tak bahan dah biar dia ni buat. Aro ya? Ini cading-cadingnya. Ya, no, on trading kat dia ni buat swing jok. Trading kat nak kita biar dia. Nak sung yang pun ya. Ini mani sah dikit kadang-kadang suka nak ada tau. Kali, tak lebih dia kulit cian ni misal dibayar dikit. No, no. Ti mamat puho. Anak puho. Ti, tak puho. Eh, just kat dosok. Ni wajib wabiku dikat girok ke tau. Cuma tinggal. Ungah nak, kamu nak sambung katakan apa? Dah kemang dah ada Wan Jojo nak sung yang ayuh jok mani ni video kadang ko dah lebih introduce kat cingi masa nak sunga video wata cingi nak meja dia mende ya bini introduce kat aku alam lah nak sunga mesuatkan nak sung tau Jojo ni ayuh. Sampai YouTube channel nak sunang korang bicak semua. Angni bimeng ko Regina malap, ngah. Anga lesu semua ni anga, anga silong aja beauty sian ni training ko anga macam pasal tau macam pay macam mana, lema beauty parlor ko anga macam pay ngan, lagi mung ang ni customer angko beauty sian ni kamera ko cina pas share kat kamu nanti kau anga YouTube channel lo ang ni kamera ko share kat nak tengah pay ngan, jerangan beauty sian ni kau interest semua, orang dia ang ni channel ko subscribe kat don cina pasal kenal lepet anga ang ni may ba video lang pa nga sumang na nga share ka akin daal pa nga na sumo na tusing kano ang ni video clips ang a 1000 at kate ha di gamit na description ng ang link ko natin di gamit community bang a share kate kano na sumo di ang gamit na bisit channel ko ba subscribe kaya doctor kat pabo gamit de daal ni video di yarang sumo again aro bini channel siya di ang gamit na sumo buat ni kabo ang a de half share kate may na bini video bini channel ko watch mo muni ko na sumo na kate mangen ni daal ni video di yarang sumo again ni sumo ba sa kanto kami tila bye bye.